Pengerusi Perikatan Nasional PN Tan Sri Muhyiddin Yassin tidak menolak kemungkinan bakal wujud kerjasama antara Presiden UMNO Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi dan Presiden PKR Datuk Seri Anwar Ibrahim pasca pilihan raya umum PRU15 bagi membentuk kerajaan. Jelas Muhyiddin, kerjasama itu boleh membawa musibah terutama kepada masyarakat Melayu kerana Anwar akan membawa sama parti Pakatan Harapan lain termasuk DAP untuk tujuan berkenaan. Beliau berucap di Majlis Pelancaran Jentera PN Terengganu di Kuala Berang pada Rabu. Bila pilihan raya nanti selesai dan UMNO tidak mempunyai jumlah kerusi yang mencukupi untuk membentuk kerajaan, cerita yang saya dengar dia akan jemput ke ataupun peluk ke apa nak kata Anwar Ibrahim yang di dalamnya ialah PKR, DAP yang kita tahu adalah suatu parti yang cukup ekstrim, tidak menghormati kita Islam dan perbuatan-perbuatan yang melanggar hak istimewa orang Melayu. Ini akan jadi sahabat kepada Datuk Seri Zahid Hamidi. Jelas Muhyiddin adalah menjadi tanggungjawab jentera untuk menyedarkan penyokong UMNO ini dan meyakinkan mereka untuk mengundi PN pada PRU15 nanti. Beliau juga menyatakan PRU kali ini adalah medan untuk rakyat selamatkan negara supaya tidak terjerumus ke kancah kerosakan yang sukar untuk dibetulkan.